Bursa Malaysia berhad melancarkan kempen saham Aidilfitri 2022, satu inisiatif di bawah kempen pelabur runcit syariah. Ia bertujuan untuk meningkatkan kesedaran termasuk aktiviti urus niaga saham tersenarai serta produk pelaburan syariah di Bursa Malaysia AI, iaitu platform pelaburan dan perdagangan sekuriti patuh syariah yang pertama di dunia. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Datuk Muhammad Umar Swift menerusi kenyataan berkata, kempen itu bertujuan menarik pelabur runcit dalam urus niaga produk patuh syariah di platform perdagangan sekuriti syariah Bursa Malaysia. Sebagai insentif tambahan, pelabur berpeluang memenangi e-voucher Harvey Norman bernilai sehingga RM35,500 dengan membuka akaun dagangan syariah menerusi broker Islam yang terlibat mulai 1 April hingga 30 Jun depan. Kempen ini disokong oleh 7 broker yang mengambil bahagian, antaranya iaitu Aifin Wang Investment Bank Berhad, M Investment Bank Berhad dan CGS CIMB Security Senior Berhad. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman web Bursa Malaysia.